Baik. Terima kasih. Baik. Saya jemput Jelutong. Terima kasih, Tan Sri. Berkenaan dengan masalah yang berlaku di sekolah, saya mendengar makluman yang diberikan oleh YAMAK Muhammad Tambun berkenaan dengan langkah-langkah yang bakal diambil bagi mengatasi masalah yang berlaku di sekolah. Dalam perbahasan ada ramai ahli-ahli Parlimen yang telah mencadangkan untuk guru-guru diberikan budi bicara untuk merotan. Adakah uh, kerajaan akan mempertimbangkan uh, cadangan ini di mana budi bicara diberikan masa kita di, di zaman sekolah dulu merotan merupakan salah satu perkara yang mendisiplinkan kita dan tidak akan uh, tidak ada ibu bapa yang akan mengadu malahan bila kita balik beritahu kepada ayah dan ibu kita juga akan dirotan kerana kita bertindak dengan cara uh, yang tidak uh, tidak berdisiplin uh, Malahan sekarang, sekarang ada ibu bapa yang telah membuat laporan polis. Soalan kedua saya, bagaimanakah apakah yang akan berlaku kepada dua guru-guru sekolah di Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Chong Hua, Confucian di Pulau Pinang yang telah dituduh di mahkamah kerana merotan dan mendisiplinkan kanak-kanak tersebut, murid-murid tersebut di di bilik disiplin? Tetapi bila ada aduan dibuat, mereka dituduh di bawah Seksyen 324. Adakah kerajaan akan mempertimbangkan menarik balik pertuduhan? Kerana mereka bakal sekiranya didapati bersalah, bakal menghadapi hukuman 10 tahun penjara termasuk sebatan. Dan akhir sekali, adakah kerajaan serius untuk mempertimbangkan melarang penggunaan handphone dan media sosial kepada murid-murid sekolah di bawah 16 tahun? Mohon penjelasan. Terima kasih, Tan Sri. Terima kasih, Tuan Menteri. Tu cakap dengan pengalaman kerana dia pun pernah kena gotan saya rasa. tengok gaya dia memang baik. <laughs> so, Mama uh, <laughs> <laughs> ma ma ni Ini Google. Off the record. Uh, Tuan Sini Pertua, soal rotan uh, rutan pandangan pribadi saya setelah suarakan harus dikembalikan. Tapi dengan cara-cara ketat. Bukan public caning ya, rotan mungkin di, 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 tangan bukan bagi kelonggaran sepenuhnya. Saya pernah uh, jadi guru dan saya ingat puluhan anak-anak saya dah rotan tapi di tangan ya, dan uh, tentunya tidak tidak terlalu sangat nampak penderaannya. Tapi ada juga pandangan umpamanya daripada kumpulan-kumpulan hak asasi yang merasa ini termasuk dalam kategori penderaan anak-anak. Jadi saya faham kontroversi itu. <coughs> tetapi banyak saya ingat ramai pendidik, ibu bapa merasakan ada keperluan tapi dengan syarat-syarat yang ketat dan ditugaskan guru tertentu dan di bilik khas bilik disiplin dan berapa maksimum rotannya. Jadi adalah beberapa peraturan. Jadi saya tidak fikir ibu bapa harus terlalu bimbang ya. Kerana anak-anak ini, kenakalan anak-anak ini satu perkara yang biasa. Tapi ada kadang, bila dia bel, uh, langgar, uh, apa, peraturan yang agak berlebihan, tentunya harus ada hukuman. Tapi ini sekadar pandangan, bukan dasar kerajaan. Saya rasa, saya percaya harus di, dipertimbangkan, diperhalusi dan dibat urus dengan semua pihak uh, yang akan dikendali oleh Menteri Pendidikan sebelum kita mengutamakan. Saya hanya bagi pandangan pribadi kerana saya fikir tidak ada, bukanlah dia masuk kategori penderaan. Eh, Rekan-rekan suhakam itu bagi pandangan yang agak keras menolak sebarang uh, tindakan yang agak penderaan. Uh, tapi oleh itu kita kena bincang dengan semua. Mengenai apa yang berlaku di sekolah menengah Chung Hua yang eh, Muhammad Jelutong, itu perkara ini sedang dalam tindakan mahkamah. Cuma saya nak beritahu di sini, kebetulan ...dari laporan di polis anak saruh anak itu orang auti, autisme. Jadi kalau begitu keadaannya agak mungkin beda sikit tapi eloklah kita ikut faktanya saya tidak harus komen lebih daripada itu. Tetapi kalau katalah kes itu kes yang agak ringan yang terlibat dalam apa yang kita bincangkan maka tentunya saya eh, pihak pendakwa raya boleh eh, menilai semula sama ada untuk meringankan tuduhan itu eh, kerana kita sekarang saya kita juga sedar dari segi konsensus yang tengah dalam perdebatan kebanyakan di parlimen yang suara pandangan... harus ada satu bentuk penderaan walaupun dengan kaedah dan syarat yang ketat. Soal media sosial telah kita suarakan pandangan kita tapi sehingga kita boleh muktamadkan media sosial banyak negara sudah pun memulakan sama ada umur 14 ada 15 dan 16 ada diluruskan dengan syarat, ada yang membatas hak sama sekali. Uh, tapi ini pun mengundang banyak uh, uh, bantahan. Dia bukan mengharamkan telefon. Ya, tapi dia mengharamkan media sosial dan penggunaannya di sekolah. Melainkan di pagar sekolah. Kemudian uh, kalau guna telefon, dia ada juga masalah bukan saja media sosial. Tapi juga gaming itu tidak melulu ke media sosial, ada teks terus. Jadi uh, juga merujuk kepada pedofil uh, dan juga merujuk kepada perjudian. Jadi ini uh, sedang diteliti tapi saya sekali lagi cenderung bahawa negara ni kalau kita nak pertahankan soal nilai jadi dalam kata sebut bahawa kita dalam fasa pendidikan itu tak boleh lari daripada semangat adabani rabbi fa ahsana ta'dibi ya bahawa ilmu kecanggihan tapi tak boleh lari daripada persoalan adab dan akhlak jadi kita ni bila kehilangan nilai yang menjadi begitu. Uh, saya pernah jumpa anak-anak yang terlibat dalam kes universiti pertahanan. Anak-anak tu baik di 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 Sungai Buloh penjara solat, tinggal baca Quran semua tapi sekali bila lalu saya tanya mengapa boleh jadi begini dia agak macam keadaan gitu kita bawa-bawa dengan budaya begitu. Uh, bayangkan boleh sterika sahabat dia Uh, dan ini bagi saya sudah sudah hilang kewarasan untuk memungkinkan begitu. Ya. Jadi sebab itu harus ada didikan dari awal dari peringkat rendah untuk menghalang bagaimana anak-anak yang baik yang solat yang baca Quran yang baik sungguh tetapi bagaimana boleh terbawa-bawa dengan budaya begitu dengan sahabat rakan-rakan dalam asrama saya juga tanya, apa yang wadah dia buat? Mengapa naib chancellanya tidak tahu? Bila ditanya, ini budaya yang dilakukan selama bertahun-tahun. Sebab itu pertanggungjawaban itu harus menyeluruh. Kita sekarang kadang-kadang kita hanya marah anak yang melakukan buli. Tapi kadang-kadang suasana persekitaran sekolah atau universiti uh, kita kurang hiraukan. Jadi sebab itu kalau kita anggap, meningkatkan kefahaman, kesedaran, pencerahan soal akhlak, nilai dan budaya. Dia harus melihat seluruh sistem dan suasana pendidikan itu sendiri. Mas boleh? Ya, saya mas. Silakan. Terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih.